أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم العالمين والصلاة والسلام على شتى الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزان رحمتك يا أرحم الراحمين يا فتيخ يا عليم تقول لنا فوجه العارفين وارزقنا فمبيين وإلهام ملائكة المقربين اللهم نوّر بكتابك أبو صورنا وشرح به صدورنا واستعمل به أبداننا واتلق به ألسنتنا وقوي بأجناننا أجناننا بأفهامنا به وقوي به عزامنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا رحمن الرحمن Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul wa qadatan min lisani yafqahu qawli ba'd. Sekali lagi kita mengucapkan kesyukuran kepada Allah SWT agar dengan kita menzahirkan kesyukuran ni Allah akan tambahkan lagi bantuan, tambahkan lagi nikmat, tambahkan lagi kemudahan ya, dan akan mempermudahkan bagi kita uh, menguruskan aktiviti-aktiviti kita harian ya dalam usaha kita untuk mendekatkan kita diri kita kepada Allah SWT taala dengan mengenal kalimah-kalimah uh, dan ayat-ayat Quran yang uh, untuk kita jadikan panduan di dalam kehidupan kita ya. Uh, kita telah pun semalam selesai Uh, berkongsikan kalimah yang terakhir di dalam ayat ke-11 surah al-baqarah hari ini kita akan memulakan uh, perkongsian ayat baru ayat yang ke-12 ya jadi kita uh, mulakan dengan screen sharing seperti biasa dan kita uh, buka Quran tafsir dan perkata ya. kadang-kadang uh, tafsir perkata ni dia hang uh, semalam dia hang tak boleh nak buka tak apa ya kita ada uh, bantuan juga daripada QuranKopul.com so dua Quran ni tuan-tuan uh, boleh mahirkan supaya dia dapat membantu kita dalam pembelajaran kita ya. Jadi al-Baqarah kita tekan ni Al-Baqarah ni, dia akan membuka dan kita bawa kepada ayat yang ke dua dua belas. Ya. Ayat yang ke-12 bermula dengan ala ala innahum Umul mufsidu nawala killa yashurun ya ala innahum so kita Uh, mulakan dengan uh, kalimah ala dulu. Kita akan lihat beberapa uh, rujukan yang menunjukkan ala ni apa dia ya. So, seperti biasa kalau Quran korpus dan uh, Quran tafsir dan perkata ni tuan-tuan uh, hanya tekan di sini sajalah ya. Tekan di sini tapi sebelum tekan tu clearkan uh, tanda kotak tu ya sebab tanda kotak tu dia akan uh, dipaparkan ya pada skrin tu dia tidak hilang jadi kalau kita pergi muka surat lain pun dia akan uh, tunjuk juga tanda kotak ni jadi kita clearkan dulu ya clear clearkan dia kita apa kita boleh buat uh, dengan screen sharing features tu yang ada pada screen sharing dia banyak alat-alat uh, dia untuk kita uh, buat pembentangan ya menggunakan kotak ni, menggunakan anak panah, uh, menggunakan teks kalau kita nak apa nak letakkan teks dan sebagainya ya. banyak yang kita boleh uh, guna pakai. So ini kotak ni daripada daripada uh, feature yang samalah. So kita clearkan dulu dengan uh, undo saja ya. Tuan-tuan pergi ke annotation, kalau kalau dah praktis menggunakan screen sharing screen sharing ni tuan-tuan boleh praktis sendiri ya buka zoom lepas tu buka al-Quran ni dan share screen walaupun tak ada orang yang uh, mendengar ataupun bersama kita kita boleh praktis sendiri ya dengan buat screen sharing sebab dia hanya akan akan dapat apabila kita buat screen sharing <tuh> Jadi kita eh uh, undo saja ya kalau nak buang balik kotak ni kita tekan undo button dekat screen sharing feature tu hilanglah ah uh, tu dia hilang jadi kita boleh pergi ke melihat uh, apa apakah maklumat yang kita boleh dapati daripada uh, kalimah yang pertama tu kita bawa ke komputer kita tekan saja di sini Allah, ya uh, itu dia Alah, seperti biasa, dia adalah kalimah yang pertama di dalam ayat yang ke-12. Semua maklumat-maklumat itu -maklumat tuan-tuan boleh uh, biasakan, ya? biasakan diri. Yang ini menunjukkan apa? Kalimah yang pertama di dalam ayat itu. Apa itu? Okey. Dua uh, belas tu apa dia? Ayat. ya Ayat ke 12 belas. Ayat ke 12 belas tu dalam surah apa? Surah Al-Baqarah surah kedua tu ialah surah Al-Baqarah. Itulah yang dimasukkan uh, maklumat yang atas tu. Ya, dua, dua belas, satu tu maksudnya surah yang kedua, ayat yang kedua belas dan kalimah yang pertama. So menunjukkan ala ni adalah kalimah yang pertama ya yang kita nak uh, lihat sekarang ya ala <tuh> Jadi ala ni apa kah maklumat yang kita boleh dapati daripada paparan ini pertamanya dia beri uh, jenis dia ya dia kata apa perhatian uh, perhatian perhatian ni dalam bentuk apa ya bentuk kata kerja ke bentuk isim ke bentuk harfun Okay, so kita, uh, dia ni masuk dalam kategori harfun ya jadi maknanya huruf perhatian. ya? Dia bukannya isim dan bukannya kata kerja. Ya? Uh, walau macam mana pun, uh, itu membawa uh, kesan kepada kita uh, dalam jenis dia uh, kita namakan harfun uh, perhatian. Ya? Bahasa Arab dia panggil harpun tambih. Tanun bayaha. Ya? Tambihun. Tanbih tu ialah Uh, minta uh, ambil perhatian uh, untuk di, di, diberi perhatian untuk diambil perhatian termasuknya harfun tambi bahasa Melayu ni dipanggil perhatian uh, biasanya dia membawa erti ingatlah uh, bawah ni lah ingatlah so kalau kita jumpa ala di dalam kalimah Quran tu maknanya ingatlah ya ingatlah <tuh> So kalau kita nak tengok dia dalam Al-Quran ni, Allah ni digunakan berapa banyak kali? Ya, berapa banyak kali kita clearkan drawing ni. Ya, kita cuba tengok, kita tekan di sini tuan-tuan tekan di kalimah Allah ni. So dia akan uh, beritahu kita ya, iaitu uh, Allah ni digunakan dalam Al-Quran sebanyak 21 kali. Ha uh, ni result sebelah kiri ni. ni eh? uh, 21 result bahasa Inggeris sebab uh, bahasa, apa ni? default language ni masih lagi bahasa Inggeris so dia mengatakan uh, ala digunakan sebanyak 21 kali ala yang kita tengah lihat sekarang ni adalah uh, Kalimat ala yang pertama di dalam dalam Al-Quran sebab uh, dia ditunjukkan di sini yang pertama sekali digunakan dalam surah Al-Baqarah ayat 12. Yang tu yang kita nak lihat sekarang ni. Ala innahum humul mufsidu nawala killa yashurun iaitu sambungan daripada ayat yang sebelah sebelum ni. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Itu sebelah. Lepas tu disambunglah dengan ni. Jadi Allah nak menceritakan kepada kita karakter-karakter orang-orang munafik ni macam mana rupanya ya. Jadi Allah nak mengatakan uh, ayat ni adalah berkaitan dengan ayat yang sebelumnya ya sebab sebelumnya ada mereka dilarang buat uh, kerosakan mereka kata apa eh tak kami ni buat apa yang kami buat ni adalah bagus. Uh, itu jawapan dia ya. Jadi Allah nak uh, tunjukkan kepada kita uh, sebenarnya salah ya jawapan mereka tu. Jadi Allah uh, digunakan sebanyak 21 kali di dalam al-Quran dan uh, mana ataupun jenisnya diterangkan kat sini ialah uh, uh, apa kata, partikel ataupun kata huruf perhatian ya dan yang membawa erti ingatlah okey cuba kita kongsi dengan dengan corpus.com ya apa ceritanya di corpus.com So kita pergi macam biasa ayat uh, surah al-baqarah dulu kita ambil surah al-baqarah dulu di word by word ni ya yeah. kita pergi ambil surah al-baqarah dan ambil ayat ke-12 okey nah, ni ayat ke-11 lepas tu ayat 12 selepas ayat ke-11 lah maknanya satu muka surat paparan ni dia Uh, mengandungi dua ayat, ya. Pertama dia senaraikan seluruh uh, kalimah ayat ke 11 sampailah muslihun yang kita belajar habis malam tu. Kemudian kita mulakan dengan uh, kalimah pertama di dalam uh, uh, ayat ke dua uh, belas, iaitu Allah, ya. So ini dia Allah yang kita lihat ni. So kalau Allah tuan-tuan pergi ke tekan di sini, so dia akan beri. Uh, apa uh, penerangan dia pertama sekali dia kata dalam bahasa Inggeris ni ialah apa dia panggil dalam bahasa Inggeris dia panggil inceptive yeah? particle inceptive particle itu, ya tu dia masukkan harfun uh, per apa per nak nak menarik perhatian nah, itu bahasa bahasa Melayu dia ya yeah? bahasa Arab dia uh, di sini dia gunakan harfun ibtida. Ya, yeah. ibtida. Uh, tapi yang lebih tepatnya kita cari dalam rujukan lain dia sebenarnya adalah harfun tambih ya yeah. tambih nanti saya akan uh, uh, typekan nanti dengan gunakan leksi logos ni untuk lebih kemas lagi kita punya uh, pengenalan itu harfun haro pa harfun betul Tanbih ialah tanun bayahah. Tanun Ah, ba -ya -ha. Itu dia harpun. Tanbih harpun untuk menarik perhatian. Kalau kita bawa ni tadi ke sini tadi. Kita bantu kat sini masukkan text feature. Ambil text. Kita type kat sini ya. So uh, ada dua dua pengenalan kepada harfun ni ada dipanggil harfun ibtidak uh, pun boleh harfun tambih pun boleh di antara dua ni harfun tambih adalah lebih lebih tepat ya harfun ibtidak ni dia cuma nak mengatakan harfun permulaan saja memang ala ni biasanya uh, digunakan dalam permulaan ayat itu dimasukkan Uh, insentif ni ya. nak memulakan uh, satu cerita baru tu uh, dipanggilkan uh, insentif ya uh, kalau Harfun tambih maknanya apa uh, uh, particle of attention uh, itulah, ya attention nak menarik perhatian Assalamualaikum doktor. Alhamdulillah. Apa nama Harfun ni? Dia tak ada kata-kata lah. Okey, semua harfun tak ada kata akar. Oh, ya, ya. Ha, bukan harfun saja ya. Ada juga kumpulan isim pun tak ada apa. Kalau isim tu isim jamit kita panggil ya. Ya, isim, ya. Isim, ha, macam domir semua tu ha, kan. Ha, tu semua tak ada kata akar tau. Isim isyarat, isim domir, isim mausul, ha, semua tu tak ada kata-kata. Yang mana yamabni mabni tu tak ada kata-kata. Ha, lepas tu tuan-tuan buka ni tak ada kan ya. Ha, memang ya, ya, ya. harfun tidak ada ya. So mana mana tahu kita harfun. Yang sini pun tulis harfun. Atas ni ditulis partikel ya. Partikel. Itulah kita tahu dia adalah dalam kumpulan uh, kalimah huruf. Ataupun kalimah harfun ya. Okey. itu pengenalan. Uh, kalau kita tak ingat pun tak apa ya. Uh, ingatkan uh, mana dia saja pun boleh juga ya. Iaitu... Uh, apa ni ingat uh, ingatlah itu mana dia Allah tu dia nak beri Allah nak ambil perhatian kita ya Allah nak kita beri perhatian kepada apa yang nak diceritakan nah tu dia bangkan harfun uh, tanbih ni ya. okey so kita terus kepada uh, seterusnya dalam ayat tu ialah uh, innahum ya innahum Uh, inna uh, kita sudah kenal Inna Hum uh, Inna kalimah Inna Kemudian dia uh, digabungkan dengan Hum Bermakna apa? Hum ni lah isim kepada Inna lah uh, Sebab Inna ni berperanan sebagai harfun pertama dia harfun Taukit Yang keduanya dia harfun Nasab Yang mana kita sudah buat pun sebelum ni eh Harfun Taukit tu dia akan mem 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 memper Uh, memberi penekanan kepada uh, isim dia tu uh, kalau tak ada ina mana dia uh, mereka tetapi dia tambah ina untuk menguatkan lagi sesungguhnya mereka ya sesungguhnya mereka itu itu peranan dia sebagai harfun taukid tetapi dia ada juga uh, mengambil peranan sebagai uh, harfun nasab So, bila kalau nak menceritakan inna ni kita akan uh, buatkan uh, mungkin kita letakkan uh, ya kita buat uh, bahagian apalah ya di kita tekan di sini supaya uh, kita boleh membuat uh, catatan di sinilah di, tadi boleh juga tapi dia krem sikit ya tempat dia tu terlalu erok kita buat So, uh, Quran uh, tafsir dan perkata ni dia kata partikel penderita ya. Yeah? Uh, so saya pun tak faham apa yang penderita ni. Ya, yeah? tapi kita kenal dia adalah hampun uh, taukid ya. Yeah? So yang ni kita padamkan uh, tambi ni untuk oh, sini kita boleh padamkan. Okey. Kita ambil teks ya yeah? dan kita bantu dia ya. Yeah? So dia masukkan penderita ni ialah Harfun Taukit Itu satu fungsi Kita masukkan dan Sebab dia berdua peranan Dan Harfun Naswab Naswab tu mananya dia akan memasukkan Isim selepasnya Ha. Ya. So itu kita buatkan arrow Ambilkan arrow tu warna hijau Yang, yang kita masukkan Harfun Taukid ni ialah Yang inilah Dan Arab ni yang ni Inna tu Okay So bila ada Inna Jadi kalimah isim selepasnya Kita panggilkan isim Inna So Inna ni adalah isim Inna kalau nak guna isim pun boleh, nak gunakan ismun pun boleh. Isim tu sebenarnya daripada ismun lah ya. Tapi sebab kita selalu guna isim, isim gunakan isim lah. Isim inna. Okay, bila isim inna, disebabkan inna tu berperanan juga sebagai hafun nafsuq, jadi isim inna tu semestinya lah mengambil arog yang mansub. eh uh, mansub ya. Okey. Uh, kalau kita nak apa nak beri penangan kepada isim tu jenis apa boleh juga. Kita tambahkan maklumat kepada uh, isim tu sebelum arognya tu uh, kita tambah isim apa tu? Ya sebenarnya isim domir. domir Uh, apa lagi? Jantina dia muzakkar. Ha, uh, okey. Kemudian apa? Bilangan. Ramai. Jamak. Ya, uh, banyak maklumat yang kita boleh tambah supaya kita mengenal. Okey. Dan dia adalah dalam kumpulan orang yang kedua ya. Isim domain ni ada tiga kumpulan. Ada kumpulan orang pertama, ada kumpulan orang kedua, ada kumpulan orang ketiga. Ha, kena specify lah. Kalau tidak yang mana satu nanti tak tak kemas. Jadi ha, masukkan orang kedua. Orang kedua tu dalam bahasa Arab dia panggil apa? Mukha -tab. M U K -tab. M U K H O A T O B. itu uh, Arab Ruminya ya. Mafatob. Nah, dan kalau kita nak tambah lagi apa lagi? Dia juga mabni, uh, mabni ya. uh, sebab dia tidak berubah tulisannya itu mabni. Uh, dan juga dia sekarang ni kalau tuan-tuan tengok kedudukan dia apa? Dia melekat Ah, yang bahasa bahasa Melayu kata melekat, melekat dengan ina tu dia tak berasing ya, mutasilah. Bukan orang ketiga, tak. Orang, ketiga ha? orang, orang, ketiga orang ketiga. Orang ketiga kan, Om? Hah? orang ketiga. Ah, jadi ha, kalau dia melekat tu kita panggil dia apa? Mutasilah. Ha, bukan mutasil orang ketiga. Ah, ha, mutasil ya. Tapi ha. dia kalau ibu nak doktor. Ha. Ya. Eh, sorry. Bukan ya. menghantar ya silap. Orang ibu. Ya. Ha. Okay, orang kedua, orang ketiga. Kadang-kadang ha, -kadang juga kita, ya. nah Uh, roh Ibon. macam mana je roh Ibon? G H O A sebab dia ada alif mat dia roin dengan alif tu jadi dia uh, G G H tu adalah roin o tu baris atas dia a tu alif mat dia dalam jawi dia ya ha tu cara nak mengeja wa wow. lepas tu ibn a di dalam konteks ni apostrofi tu mewakili hamzah Ay ni baris kasrah dia lepas tu ba ya tu gummatain ha itu cara nak mengejanya apa a, rumi tu kita mesti boleh translate dia dalam jawi ya supaya Uh, makron dan sifatnya kita akan pelihara. Okey, isim domain musakan jama' orang ketiga, ro ibun, ma jam, okey, jama' dah sudah ya okey. Uh, mutafsil, uh, meja mutafsil macam mana jawi dia, mim, ya, mim, domah, ta yang tajdik, bari atas, suat, bari kasrah, lam don matan, itu jadi muttasilun itu kalau jawi dia ya muttasil jadi dia adalah uh, uh, so kita tambah betul kena ayat tu uh, yang juga yang juga isim inna yang mansub uh, itu cara penerangan kepada hum ni ya jadi so yang ni tadi kita adjust sikit Kemudian yang ni kita errorkan dia kepada yang dimasukkan ialah uh, yang ni lah home ni. Ya, yeah. dan uh, di bawah ni dia kata kata ganti orang tu apa dia uh, domain tu ya. Yeah. isi domain tu dia kata kata ganti orang tu so, dia merujukkan kepada dua perkara ni lah Melayu dia kata ganti orang tapi ringkas sangat ya. Yeah. tak cukup maklumat tu ya. Yeah. Uh, kalau kita nak uh, cukup detail dia kena buat macam ni dia adalah isim zamir muzakkar jama orang ketiga ghaibun mabni mutafil yang juga isim inna yang mansub ha, barulah lengkap ya pengenalan kita kepada uh, kalimah tu okey So apakah konteks mabni ini ialah sepatutnya biasanya kata nama kalau dia kalau dia mansub biasanya kita akan lihat huruf terakhir itu uh, ditanda dengan baris fathah ya mim ni fathah tapi tidak untuk kalimah ni dia uh, tak boleh fathahkan kerana uh, tulisan dia tetap macam itu ha, itu dipanggilkan mabni itu maknanya dia tulisan tidak akan berubah walaupun apa saja irob yang dia mengambil Marfuk dia macam ni masuk dia pun macam ini majrur dia pun macam ini juga itu dipanggilkan uh, isim yang mabni ya. kalau nak tambah satu lagi untuk uh, untuk uh, maklumat tuan-tuan boleh tambah apa uh, dia bukan saja mabni ya dan dia juga dipanggilkan uh, jamit. Okey kita masukkan ke sini. Jamid. Jamid ni daripada Jamidun. Melayu kata jumud. Jumud maknanya apa? memang dia di di apa ni dikeluarkan dalam bentuk ini. bukannya daripada perkataan lain yang membentuk dia tidak ada. Ha, kalau yang daripada perkataan lain membentuk satu perkataan tu, yang tu dipanggil mustaq. Ha, kalimah-kalimah kata terbitan. Yang ini dia bukan yang kata terbitan. Dia adalah kalimah yang jamin pada masa sama, dia mabni, dia tidak berubah. Walaupun aeroknya berubah. Nah Ini konsep-konsep yang tuan-tuan kena ha, halusi ya pelan-pelan supaya kita dapat betul-betul mengenal ya kalimah-kalimah Al-Quran Okay uh, Okay So bermakna uh, Okay Di sini dia berikan makna Sesungguhnya Ialah Taukid tadi Ya uh, Mereka Ialah home ni lah uh, Home ni uh, Itulah uh, Dari Mana dia ringkas sajalah Sesungguhnya Mereka Sebab tu kita kena belajar Mengenai jenis ni Kalau kita kita belajar tengok terjemahan saja ringkas sangat tak ada tak ada tak ada konten dia ya kita kata sesungguhnya mereka tapi apa kontennya ha, tak -ta ada diceritakan dalam terjemahan sebab terjemahan ni hanya satu daripada uh, 12 perkara yang kita perlu mengenal ya kalimah ha, sedangkan banyak lagi yang kita uh, perlu terangkan ya pertamanya domainnya muzakarnya jantina dia bilangan dia dalam kategori orang mayam mana orang ketiganya dia juga jamit dan Babni yang mutasil lagi kemudian dia masuk lagi so banyak yang tidak diceritakan oleh terjemahan ya sebab tu KWC Academy nak bawa tuan-tuan uh, dan puan-puan masyarakat kita beralih ya daripada hanya bergantung kepada terjemahan untuk memahami kepada mengenal kalimah tu dengan lebih terperinci ya. Kalau tidak nanti kita tak dapat uh, konteks uh, mana yang kita baca tu ya, dalam konteksnya yang sebenar. Okey. So okay, boleh, boleh ulang tak macam mana boleh dapat raibun uh, jamik tu? Okey, raibun tahu ke? Kan? Raibun ialah orang kita. Tahu, ketiga. tahu. Uh -huh. Tahu kan? Uh jamik ni adalah Uh, perkataan yang uh, home ni dia tidak di uh, dibentuk daripada perkataan lain tu dia panggilkan jamin begitu juga inna ni semua jamin ni uh, bila menulis uh, kata katalah kata kalimah lain contohnya na'budu kan ya nak budu dalam ayat keempat Al-Fatihah tu nak budu tu dia tak jamin sebab apa dia dibangunkan daripada ain badal Abadah, jadi nak budu, ha, itu dia tak jamin. Dia adalah terbitan. Dia terbit daripada satu kalimah lain yang kita panggilkan kata dasar. Ha, yang ni dia tak ada kata dasar, tak ada kata huruf huru akar, tak ada kata dasar. Dia terus tulis macam ni. Ha, itu dia panggilkan jamin. Dan dia bukan itu saja, dia akan tetap kekal macam tu sampai bila-bila uh, saja. Rupa dia macam tu juga. Ha, itu dia panggilkan jamin dah kita tak boleh guna mabni tu ya kan kalau mabni kan dia kekalkan dia tidak berubah kan okey mabni tu pula dalam konteks apa konteks irob mm bila berubah irob dia masih dikekalkan baris-barisnya itu apa mabni jadi kalau dia marfu dia hum kalau masuk dia home tetap domah dengan sukun kalau dia majrur pun domah dengan sukun juga dia tak berubah dari dari kontak barih yeah. ya? sebab erom ni ditandakan oleh barik. ya barih yang terakhir mm. jadi dia tak berubah itu mabni dia berbeza dengan jamid jamid ni aa, pembentukan kalimah tu dia tidak dibentuk daripada kalimah-kalimah lain ah dia dipanggil jamik. jamid ada dua perkara yang kita apa boleh pelan-pelan ya Kenal dan belajar pelan-pelan lah. Doktor, uh, maksudnya kalau isim domain kebanyakannya jamik lah doktor ya? semua isim domain sebenarnya jamik. Dia tidak di, dibangunkan daripada perkataan okay. lain. Dan dia juga mabani sebab dia tidak berubah mengikut enrol law alaihim tu dia mesti tu home gitu Tak dengar pelahan sangat soalan tu. Allahumma uh, salam kalau, kalau, uh, alaihim alaihim ah uh, o alaihim alaihi sebab dia majrur apa nama dia orang jar tapi dia mau pegari him tu. Dia adalah gabungan dua kalimah yang jami. Oh. Dia, dia bukan kata terbitan juga. Dia cuma bergabung saja dua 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 kalimah. Kaya macam ni lah. Inna ni jami, hum ni jami. Dia gabung jadi Inna hum. Itu saja. Dia bukannya kata terbitan juga. So Allah dengan Him tu sama juga. Allah Him daripada Allah dia bergabung dengan home jadi alai like him ya yeah? dia adalah gabungan dua tak mampu tak, tak mabnilah him, lah. him tu tak mabnilah uh, him tu tak mabni maksudnya ah him tu mabni nanti ya dia saya mabini. saya simpan ni dulu uh, simpan ni dulu uh, sebab kita kalau kita nak keluar Alaihim. Al-Fatihah lah. Okay. okey, al alaihim sini ya. Ha ni tu, ni pun boleh. Ha ya. So al ala, al -ala ini asalnya ialah ala. Ya, ala adalah kalimah harfun. So ka, ni. Ala adalah kalimah harfun. Ya, dia adalah uh, kalimah yang jamin. Ya cuma dari segi kaedah saja dari segi kaedah saja apabila dia bergabung ya uh, alif maqsurah ni perlu ditukarkan kepada ya ia, itu kaedah saja uh, ya untuk mengambil him tu uh, yang alif maqsurah ni kena tukar kepada ya yang sukun jadilah alaihim orang Arab tak cakap alaihim orang Arab cakap alaihim Ha, ya. tapi dia adalah kalimah harfun dan semua kalimah harfun adalah kalimah apa eh uh, uh, jamid dan mabni jadi him ni pun satu kalimah juga dia ada hom ada him ya yeah. him pun jamid mabni hom pun jamid mabni cuma kita nak tahu konteks penggunaan dia saja hom dengan him tu ada beza penggunaan dia kalau huruf sebelumnya Baris atas ataupun baris depan Dia tak boleh guna him Dia gunakan hum yang jamik dan mabni. Kalau uh, huruf sebelumnya Ya yang sukun uh, Dia kena guna him Tak boleh guna hum Jadi kedua-dua tu adalah kalimah jamik yang mabini yeah. Tengok sini uh, Erop dia ialah uh, Majeru Tetapi tulisan dia Tetap him juga Ha, tetap him. Mim tetap sukun. Ya, dia tidak berubah. Mim tu tetap sukun. Itulah dinamakan mabni. Kalau ma, kalau irok dia pun, ya, kalau irok dia pun him juga. Ya, kalau marfuk dia pun him juga. Ha, bergantung kepada konteks ya, kalimah dan ayat itu. Ya, marfuk dia him, Masuk dia him, majru dia pun him. Kalau kalimah home, marfok dia home, mansuk dia home, majro pun home juga. Nah, itu dipanggilkan mabni. Pro, tuan tanya pro. Ya. Yang lawan kepada jamit tu apa? Istilahnya. Uh, mush mushtaq. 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 spellingnya mention ta. spelling dia yang elok kita buat kat sini lah baru nampak ya. Kalau tidak uh, al mushtaq. Mim, Kim, Ta, Alif, Qaf. Oh. Al Mustaqo, Al Mustaqo. Hmm, okay. bahasa, bahasa Inggeris dia panggil apa? Derivatif. Bahasa Melayu dia kata terbitan. Maknanya dia diterbit daripada uh, kata dasar. Ada satu kata dasar yang bentuk kata kerja diubah suai, diterbitkan menjadi satu kalimah lain. Uh -uh. Uh, macam saya kata tadi, ambil yang, yang paling senang daripada abada. Uh, uh, ini kata dasar kan? Abada uh, uh -huh. ialah kata dasar yang berarti apa? Sembah. Ha, uh, lepas tu uh, dia apa dia? Nak budu. So nak budu ni bukannya jamin sebab dia, dia, dia yang daripada okay. Uh, abadah. Maksudnya abadah tu jami' lah. Ha? Huh? Tak tak. Abadah, Bidah bukan jami' jamik. Juga abadah dia juga dia bukan <laughs> jami' dia, juga dia dia, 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 jadi daripada ayn badal. Tiga betul-betul kita maksudnya nak, harfun uh, yang mabani. Bila, yang, bila kita yang tak kita kata nak. Boleh pulang. Ambadah ni ambadah ni bukannya kalimah ya. Bukan kalimah ni dalam Quran tak ada. Kan yang yang kata dasar dia bukannya kalimah. Dia yang hanya ini. kata dia sumber saja. Dia bukannya perkataan. Dalam Quran hmm. tak ada kata dasar. Hmm. Ha, itu apa? Itu kata dasar. Tapi yang yang kita nak sambunglah jamid ataupun mustaqal bukannya ni, yang ni. Kata terbitan hmm. tu. Bila dia membentuk kata terbitan tu Yang nak digunakan dalam kalimah Al-Quran tu mm -mm. Okey, terima kasih Prof Okey, sama Okey, insyaAllah kita dah terlebih sikit masa hari ini 7.50 kita berhenti di sini dulu Dan kita akan sambung besok pula ya Okey, wabillahi taufiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام. عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وطرف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.